Dino. Bang. Hey. Oh. Telah ini gue, kalpong modal ana. Hey. Dan fok lo kami kerang. Fok nama ku snulai. Ku pantuk gula mil mana mi. Oh no. Tak gua ta. Punam sekolah sana. Non patat. Ay do na. Ay tegal wa melawan gua. Fata nang fanglas ignar aku. Mila tu yo. Hey flanel, flag ini, flag trit. Fokus membagusan ni usah mata. Kan betul mata aku ni. Nah lama ya di tempat segitu. Ih, mau telur es. Mau tatu, mau tatu. Tuh ikut maye. Gua mau gua. Kafe so. Nanggam ya. Timbut mis tu gua. Wanita kemon. Minum kafe. Lain gitu bukto. Mau tit mis aku nak mon. Tahu aku galat. Lain baku nak teo omaga. Menok bengam nak. Bu fia bu full bu semai. Bakak bu. Wah. Aduh gum dom gini. Anda aku dimbalin bulu lagi. Kono aku bengam fu. Kata ngok butel. Kuman pun lagak lagu mu dalon. Ayah gasam tu gad man selius mata tu. Ibo kaya. Dura. Nah, aku nak lihat dukong kafe ku ni. Ay, tok nun limit ke kafe ibu nola ni. Okay. Kita kafe ibu ibu nola mani tiu. Ye, gu bilip taga. Yeay. Ay. Bu kafe gu magot. Tete ak mayu ni. Falfao saye. Bawa tilo tau. Ani bawa na fu. Bagi bawang dawi na ni. Gago bu nola tu adik kafe. Ikut yuk, bilip tak gitu yuk. Tuh tu bilip, ane juga boleh tak gebom fire ni. Tiu tikom deh. Kuminit lami ulum, feeding fire. Tapa kau mau kuminata? Kata yuk, es tapa ignorante. Benar tu bayut kerang. Tas tak kau mani gue ya tiu. Nunda full busam deh. Nah, talanda encut. Dini tok utam dage. Tifak balem ni full bus. Enman ku talinga legem dak, tidak tinggal berbasu. Belum ni full bos, kau dan silingan takut tegal lagu ngaf boni full bos. Sedih mari, enman talan dan juk tegok. Mani matang kamu tu kini lagi nak gumdak full bos, dari ini kerang. Kerang jangan gua tayan tiu. Weh lagi, bong fu gue. Ato. Timlak dile igi. Im lama ye. Follow aku kurang utak kan itu. Mau lana fos sama aku. Nama sama gua. Tinta gua yo sagla. Sporty kamu. Banita kamu puno. Hei, banding ama. Ha, ku mau tiga kurun pembaga. Ku mau tiga di urasa ni. Eh, tolak aku ku gem gala manda gitu tiba lana tu. Gelap nak nak ke gemani itu allah gini manandun kun visut manandun kun soldaman full bus dan mangga gini aku nak ke bayut ke lama bergenawa aku nak ke tidak mau aku ni standby aku nak ke nak guna mana milah aku diri leh mau gula lo itu on mangga gini aku mau nam kita utak ama bayar am dah gana ke nak ke deh puno hei tetap melingo. Tom Fnun kuno tak kami. Iya, Lentum kay bong eh. Logos na yo.
pas ike besadar lekong so skiri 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 skiring skiring ah yep. Hey, fabun ugsay na gundini na laman ay bunol. Na, nagbahala. Yabs! Mukul ke sana. Aku sebunuh langkau lagi ni lama silbi lama selir bangku. Gatu. Hatai. Tamak telefon, Aiman.